Selamat pagi semua. Tuhan baik. Amen, amen. Tuhan memang baik. Pagi ini kita akan merujuk kepada firman Tuhan 2 Korintus 5:17. Satu ayat yang saya rasa kita semua tahulah. Tapi kita nak tahu apakah message Tuhan untuk kita melalui firman ini pagi ini. Kita mula dengan satu cerita dongeng lah. Okay. Satu orang lelaki, lepas dia baca ayat ini, dia kata, oh Tuhan maklum kepada saya bahawa saya akan dapat isteri yang baru. Saya akan dapat isteri yang baru kerana isteri yang lama sudah pergi. Bolehkah kita terima ini sebagai message dari Tuhan untuk dia? Kita tak tahulah, ini private message. Tapi ada satu yang kita boleh pertikaikan, iaitu dia tak boleh gunakan, dia tak boleh pakai ayat ini untuk asas untuk katakan dia akan dapat isteri baru. Kerana memang ayat ini bukan mengenai isteri baru atau isteri lama. Ayat ini mengenai keadaan spiritual kita lah, okey? Jadi apa yang saya mau kita tahu ialah sebelum kita dapat tahu apakah message Tuhan kepada kita melalui ayat ini, kita mesti tahu dia punya konteks. Kita tak boleh lari daripada dia punya konteks kecil dan kita tak boleh lari daripada dia punya konteks besar, iaitu konteks dari penciptaan hingga ke wahyu. Dari penciptaan hingga ke wahyu ada satu plot line. Ada satu cerita. Apa tafsiran ayat, kita tak boleh lari daripada plot line ini, tak boleh lari daripada konteks yang kecil ini. Jadi, apakah plot line di dalam Alkitab? Kita ada satu Alkitab tetapi ada dua perjanjian seperti kita semua tahu, perjanjian lama, perjanjian baru. Dia plot line, dia bercerita satu saja, walaupun dua Alkitab. Dan cerita ini atau plot ini mulai dengan penciptaan Hawa dan Adam, pemberontakan, lepas itu penghakiman atas kejahatan besar manusia, iaitu banjir. Semua mati, kecuali haiwan akuatik lah. Dan apa yang ada di dalam batera. Di dalam batera, di antara lain, ada 8 ekor manusia. Ekor, jadi betul 8 ekor manusia. Itu permulaan baru. Permulaan baru. Tapi dosa tidak jauh lah. Kerana dia tabii berdosa itu memang ada pada anak-anak Nuh. Nuh orang baik. Tapi dosa tidak jauh lah. Jadi kalau permulaan dengan Nuh dan anak-anaknya tidak berjaya, ini bukan kesilapan apa ini teknik Tuhan, bukan. Tuhan ada sesuatu untuk menunjukkan. Yaitu permulaan macam ini tidak akan mencapai kesucian. Jadi peringkat kedua, rencana Tuhan untuk selamatkan manusia yang berdosa ialah pilihan Abraham. Dan melalui Ishak dan Yakub yang kemudian tukar nama menjadi Israel. Keturunan Abraham dibesarkan di Mesir, super power pada masa itu.
Mereka ialah satu bangsa yang ramai, tetapi tidak ada negara. Adalah, kerana negara itu telah dijanjikan kepada Abraham di Kanan. Jadi, di Mesir, umat Israel sudah menderita kerana sudah diperbudakkan jadi abdi, dan mereka keluhan sampai ke syurga. Tuhan bawa mereka keluar ke tanah perjanjian. Dan di tengah jalan on the way, mereka diberi 10 hukum. Mereka masuk ke dalam Kanan dan diberi lagi hukum-hukum mengenai macam mana umat Israel sebagai umat pilihan Tuhan, pilihan Allah, mesti hidup. Allah suci, maka dia punya orang pilihan mesti hidup suci. Mereka ada di Kanan lebih kurang 800 tahun, akhirnya ditendang keluar. Kerana apa? Kerana mereka murtad, tak boleh ikut Taurat mereka. Taurat. Tak boleh ikut Taurat. Peraturan-peraturan yang diberi Tuhan untuk mereka, untuk pandu mereka macam mana hidup suci sebagai umat Allah. Jadi mereka kehilangan negara mereka. Mengapa? Kesilapan Tuhan? Tidak. Ini bukan kesilapan Tuhan. Kerana Tuhan, kegagalan Israel itu adalah cara Tuhan menunjukkan kepada kita bahawa manusia yang turun dari Adam dan Hawa mempunyai tabiat yang pemberontakan, yang berdosa itu tak boleh ikut peraturan yang baik. Dan dari tanah kegagalan Israel muncullah perjanjian baru, di mana orang Kristen atau orang pilihan Tuhan, kita semua dipilih ya, kita semua dipilih seperti Israel dipilih. Orang pilihan Tuhan sekarang hidup suci bukan kerana ada larangan di luar, paksakan kita hidup suci. Kita takut langgar peraturan, jangan buat ini, jangan buat itu. Jangan berzina, jangan curi, jangan mengingini orang lain punya harta, isteri dan sebagainya. Jangan. Dulu Israel macam itu, tapi mereka gagal. Sekarang dalam perjanjian baru, Taurat itu, hukum-hukum itu tertanam di dalam batin kita. Jadi kalau kita hidup suci, ialah oleh kerana apa yang di dalam hati kita. Taurat itu di dalam hati kita, supaya kita hidup suci. Bukan kerana ada larangan di luar, tetapi di dalam hati kita, kita mau hidup suci. Dosa itu ialah sesuatu yang sudah menjadi jijik. Macam mana ini boleh berlaku? Semua perjanjian baru ini berpusat kepada satu orang keturunan Israel, yaitu Yesus Kristus. Minggu hadapan kita akan raikan kebangkitan Yesus Kristus. Yesus Kristus, dia dilahir, ajar kita, lepas itu mati atas salib, bangkit dari maut. Dan itu ialah kemuncak plotline ini. Dia punya kemuncak. Dan minggu hadapan kita raikan itu. Tapi pagi ini, kita akan tengok ayat ini. Kita akan tengok dia punya konteks kecil. Sesiapa yang ada dalam Kristus adalah ciptaan baru, hal-hal lama sudah lenyap dan segala-galanya baru.
Dia punya konteks kecil. Dia punya konteks kecil ialah ini. Jadi apa yang Paulus sedang ajar kepada umat-umat di Korin ialah sekarang kita diperdamaikan dengan Tuhan. Oleh kerana kita beriman di dalam Tuhan Yesus Kristus. Sekarang kita takut akan Tuhan, Paulus takut akan Tuhan dan harap-harap orang di Korin boleh nampak itu. Ini bukan promosi diri sendiri. Ini bukan Paulus promosikan diri sendiri. Ayat 12. Kami bukanlah cuba memuji diri lagi di hadapanmu. Tapi dia cuma nak memberi alasan untuk apa ini jemaah di Korin itu untuk tunjuk kepada orang musuh lah, macam musuh di gereja itu bahawa apa yang penting bukan luaran, bukan race kah, bukan muka handsome itu sudah okey, hati gelap tak apa, itu bukan lagi. Yang penting bukan muka handsome, bukan race, yang penting ialah kita punya hati mesti baik. Iaitu kita punya hati akan jadi baik apabila kita didamaikan dengan Tuhan. Ayat 13, kadang-kadang kita baca ayat 13 boleh dapat keliru. Sekarangnya kami kelihatan seperti orang yang kehilangan akal. Apa maksud ini? Siapa yang nampak Paulus sebagai orang yang gila? Dia punya musuh lah. Orang yang menganiaya dia. Orang Yahudi yang lain. Orang agama Yahuda. The Jews. Orang Yahudi. Ini memang dulu Paulus lain, dia menganiaya Kristian. Kerana dia anggap bahawa Kristian ini ialah satu ajaran sesat. Dari pandangan agama Yahudi, Kristianiti itu, agama Kristian itu ialah ajaran sesat. Oleh apa ini? Oleh Yesus Kristus sendiri lepas itu dia punya anak murid lah. Tetapi sekarang Paulus sudah ubah. Dipanggil Tuhan untuk mengisytiharkan Injil. Dan oleh kerana itu dia diseksa, masuk penjara, disebat dan sebagainya. Tapi dia masih teruskan. Ini orang gila, ini sudah kena pukul lagi mau teruskan macam itu. Orang gila. Tapi dia bukan orang gila. Dia buat ini demi Tuhan. Dan kalau orang di Korin anggap dia sebagai orang yang bijak, sebagai mereka yang guru Alkitab, itu ialah demi jemaah di Korin. Itu maksudnya. Jadi lepas itu Paulus kata, Yesus Kristus mati untuk kita, dan kalau kita beriman di dalam Yesus Kristus, kalau kita percaya dalam Yesus, kita dianggap mati bersama. Mati bersama. Bagaimana yang mati? Bahagian tabi'i yang berdosa yang kita warisi dari Adam dan Hawa. Itu mati. Tapi secara fizikal kita hidup. Dan sekarang kita hidup sebagai manusia yang baru. Hidup untuk Kristus. Dan di sinilah datangnya apa ini ayat 17 ini. Ayat 17 ini. Sesiapa yang ada dalam Kristus adalah ciptaan baru. Hal-hal lama sudah lenyap dan segala-galanya baru. Jadi pagi ini kita mau tengoklah apakah mesej untuk jemaah ini pagi ini. Kita ada 3 soalan.
untuk tanya mengenai ayat ini. Soalan yang pertama ialah apa maknanya di dalam Kristus? Apa artinya dalam Kristus? Soalan nombor 2, macam mana dalam Kristus boleh buat kita ciptaan baru? Dan 3, ciptaan baru adakah erti yang lain? Jadi kita tengok satu persatu. Apa artinya dalam Kristus? Dalam Kristus, barang siapa di dalam Kristus, dia adalah ciptaan baru. Apa artinya dalam Kristus? Dalam Kristus artinya kita ialah orang yang sudah terima dan percaya di dalam Yesus Kristus yang mati untuk kita. Di dalam Yohanes 1 bab 12, dia kata barang siapa yang terima dia dan percaya atas nama dia. Percaya dalam nama dia. Artinya dalam Kristus, artinya kita sudah ada satu perhubungan dengan Yesus Kristus atau dengan Tuhan. Yaitu kita ialah dia punya anak dan dia ialah kita punya Bapa Surgawi. Ini kita sudah ada satu perhubungan. Okey? Dalam Kristus artinya kita ada satu perhubungan dengan Tuhan melalui Kristus. Ada setengah orang dia fikir itu apa itu Kristen? Kristen adalah orang yang pergi gereja dan cuba buat baik, cuba hidup suci, kadang-kadang gagal. Itulah Kristen, orang yang pergi gereja. Kadang-kadang pergi, kadang-kadang tak pergi. Itu Kristen. Sehingga orang anggap, saya Kristen kerana saya ibu bapa ialah Kristen. Tapi bukan. Dia ada dalam gereja, dia ada dalam keluarga Kristen, tapi dia di luar Kristus. Mengapa? Kerana dia belum terima lagi Yesus Kristus. Karunia Tuhan ialah kehidupan kekal di dalam Kristus. Karunia Tuhan diberi kepada saya, Yesus Kristus macam diberi kepada kita sebagai satu hadiah. Kalau saya bagi satu hadiah kepada JB boleh terima atau tolak. Tak mau. Jadi begitu jugalah. Kalau kamu belum terima Yesus Kristus, terima artinya kamu sambut. Dan sambut oleh kerana kamu percayalah ini orang yang benar, ini dia Tuhan dia menjadi manusia mati untuk saya. Kamu percaya itu. Jadi terima dan percaya dalam namanya. Kamu dikira di dalam Kristus. Artinya kamu ada perhubungan dengan Allah Bapa. Kamu anak Allah, dia Bapa. Yesus Kristus ialah gembala, kita ialah domba, biri-biri. Kita ialah domba. Itu, di dalam Kristus artinya kita mempunyai perhubungan ini ya. Kristen bukan orang yang pergi gereja. Kalau kamu pergi gereja dan cuba hidup suci, tapi kadang-kadang gagal, kamu sudah kembali kepada perjanjian lama. Tidak akan berjaya. Tetapi kalau kamu di dalam Kristus, terima Kristus, percaya kepada Dia, kamu sudah terima sesuatu yang di dalam hati kamu. Kamu punya karakter sudah berubah kepada karakter Yesus Kristus. Karakter tabi berdosa ini yang kita warisi dari nenek moyang kita sudah mati. Kita menjadi manusia yang baru kerana di dalam Kristus. Soalan nombor 2. Macam mana dalam Kristus boleh buat kita ciptaan baru.
Dan dia punya jawapan ada di dalam petikan ini, jadi konteks ini. Ayat 14. Kasih Kristus menguasai hidup kami dan kami yakin bahawa apabila seseorang telah mati bagi semua orang, maka semua orang itu pun telah mati. Yesus Kristus mati untuk kita atas kayu salib dan Paulus anggapkan bahawa oleh kerana satu orang Yesus Kristus mati untuk kita semua, kita turut mati. Kita turut mati. Dia telah mati bagi semua orang supaya mereka yang hidup tidak lagi hidup untuk diri sendiri tetapi untuk Dia yang telah mati dan telah dibangkitkan bagi mereka. Apabila kita dalam Kristus, kita dikira ciptaan baru kerana kita punya tabi'i lama sudah dikira mati. Secara fizikal kita hidup, tetapi tabi'i berdosa itu dikira sudah mati. Di dalam Roma 6, Roma 6, ayat sebelum itu di akhir Roma 5, ada orang kata, oh kita diselamatkan oleh kasih karunia. Lebih besar kamu punya dosa, lebih besar kasih karunia itu. Maka secara logiknya kita patut terus berdosa supaya kasih karunia akan bertambah. Paulus kata, jangan. Salah. Kerana apa? Kerana sama sekali tidak. Paulus tolak sama sekali logik macam itu. Kita telah mati kepada dosa, betapa mungkin kita terus hidup dalamnya. Sama, ajaran yang sama. Dalam Kristus, kita dikira sudah mati dari satu segi. Dan Paulus kata, dalam Kristus, kamu telah mati kepada dosa. Artinya kita mempunyai tabi'i yang baru. Karakter Yesus Kristus hidup di dalam kita. Kita mempunyai hati yang baru. Dan hati yang baru ini, dia tak boleh terus berdosa. Dosa sudah menjadi satu yang jijik. Jadi kita yang sudah terima Yesus Kristus telah mati kepada dosa, tidak enjoy lagi laku dosa. Sebaliknya, kita mau hidup suci kerana kita ialah manusia yang baru. Aku atau tidakkah kamu tahu bahawa kita semua yang dibaptiskan dalam Kristus Yesus telah dibaptiskan ke dalam kematian-Nya. Waktu kita dibaptis, kita diturunkan di dalam air. Ini ialah persamaan dengan dikuburkan. Lepas apabila kita naik dari air, ini diibaratkan seperti kebangkitan Yesus Kristus. Yang mati itu ialah tabi'i berdosa dan kita bangkit sebagai manusia yang baru. Jadi itulah, dan dalam Yohanes 3, Nikodemus berjumpa dengan apa ini Yesus Kristus. Yesus Kristus, kalau kamu mau masuk dalam kerajaan surga, kamu harus dihidup semula. Orang iman kata apa? Hidup baru.
Orang Iban hidup baru, lahir baru. Lahir barulah, okey? You kena lahir baru. Lahir baru maksudnya orang yang barulah, ciptaan yang baru. Jadi itulah keterangannya macam mana percaya dalam Yesus Kristus itu boleh menjadi ciptaan baru. Dia boleh jadi kerana tabi yang berdosa itu sudah mati. Dan kita adalah manusia yang baru, ciptaan yang baru dengan hati yang baru. Soalan 3. Ciptaan baru ada erti yang lain kah? Jawapannya ada erti yang lain. Ayat 16. Apa kata ayat 16? Oleh itu dari saat itu kami tidak memandang orang berdasarkan keadaan lahiriah semata-mata. Memang kami pernah memandang Kristus secara lahiriah, tetapi kini tidak lagi. Artinya di sini Paulus cakap tentang diri sendiri. Pada satu masa dia anggap Yesus Kristus sebagai orang yang ajar ajaran yang sesat. Itu orang yang ikut Yesus Kristus, gereja purba itu, mereka dianiaya, Stephen dibunuh. Dan ini dengan persetujuan Paulus atau Saulus. Tapi sekarang tidak lagi. Sekarang dia punya pandangan dunia worldview sudah berubah. Yesus Kristus bukan cikgu sesat. Yesus Kristus ialah Tuhan, Allah menjadi manusia. Dan sekarang Paulus sendiri adalah hamba kepada Yesus Kristus. Jadi dia punya pandangan dunia dan worldview sudah berubah, sudah tukar. Jadi inilah artinya. Ciptaan baru juga berarti kita punya worldview, kita punya pandangan dunia mesti berubah, tukar. Sebab itu saya kata, kalau dulu kamu fikir bahawa pergi gereja itu buat saya Kristen, saya punya ibu bapa ialah Kristen jadi saya Kristen. Tidak lagi. Kamu kena tukar fikiran itu. Worldview kamu sekarang ialah saya ialah makhluk yang dicipta oleh Sang Pencipta. Dan saya kerana turun dari Adam dan Hawa adalah orang yang berdosa. Dari segi tabi'i, dari segi perbuatan, dari segi amalan. Dan saya tak boleh selamatkan diri sendiri seperti Israel. Tak boleh selamatkan diri sendiri. Mereka murtad saja. You kena ubah fikiran kamu. Dan oleh kerana saya tak boleh selamatkan diri saya dengan mengikut hukum Taurat, saya perlu seorang penyelamat. Dan penyelamat itu ialah Yesus Kristus. Dia sudah datang. Dan kalau kita terima dia tabi berdosa itu mati. Dan kita mempunyai Yesus Kristus di dalam hati kita atau Roh Kudus di dalam hati kita. Kita lakukan apa yang dikenang oleh Tuhan bukan oleh kerana ada halangan luaran, perintah luaran. Kata jangan buat ini, jangan buat itu. Sekarang kita hidup suci oleh kerana ini memanglah yang kita mau buat kerana kita mempunyai hati yang baru. Jadi, ciptaan baru bukan kerana
Itu Nabi berdosa sudah mati, ciptaan baru juga berarti kita punya pandangan dunia harus berubah. Kita mempunyai worldview yang lain. Jadi aplikasi untuk kita ialah seperti saya kata tadi, kita mesti tukar kita worldview. Dari dulu, Kristen ialah orang yang pergi gereja. Sekarang kamu anggapkan diri sebagai orang yang berdosa yang perlu diselamatkan oleh percaya dalam Tuhan Yesus Kristus. Pertukaran worldview kita. Akhirnya, penutup pagi ini, kalau kamu masih hidup berdosa atau cuba dan tidak begitu berjaya dalam kehidupan suci, boleh berarti kamu masih seorang yang pergi gereja saja. Kamu belum lagi mempunyai perhubungan dengan Allah Bapa. Kamu belum lagi terima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Dan kamu perlu buat hari ini. Hari ini ialah harinya untuk terima Yesus Kristus. Masa sekarang ialah masanya untuk menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Tadi kita akan jemput sesiapa yang belum terima Yesus Kristus tampil ke hadapan di sini supaya kita boleh berdoa untuk kamu. Okay? Dan berdoa. Kalau kamu kata, saya memang sudah terima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, tapi saya masih berdosa. Kita bukan menjadi orang yang sempurna. Kita bukan menjadi hidup suci ini dengan usaha dan kuasa sendiri, bukan. Kalau kamu ialah Kristen, tapi masih gagal, ini boleh bermaksud kamu tidak kenal kuasa Roh Kudus. Hukum Taurat ditanam di dalam hati kita, di dalam perjanjian baru, bermaksud kita izinkan Roh Kristus, Roh Kudus itu hidup di dalam kita. Dia yang memberi, Roh Kudus yang memberikan kita kuasa untuk hidup sebagai Yesus Kristus. Jadi kalau kamu belum terima Roh Kudus, kamu boleh minta supaya Roh Kudus memenuhi kamu. Itu penting. Kalau kamu tak terima Roh Kudus untuk memenuhi kamu, kamu tidak akan berjaya. Dengan usaha sendiri kamu akan gagal. Seperti Israel gagal. Okey? Jadi tim music hari ini Mia worship memang dahsyat. Jadi kita jemput sesiapa yang mau terima Yesus Kristus boleh tampil ke hadapan, okey? Dan siapa yang perlu dipenuhi oleh Roh Kudus juga boleh tampil ke hadapan. Saya serahkan kepada Pastor Eddie. Mari kita dalam sikap berdoa. Saya kira firman Tuhan cukup jelas. Pak Tang menyampaikannya dengan sederhana. Dan saya kira tidak susah untuk kita mengerti tentang kita yang sudah percaya kepada Tuhan Yesus.
kita menjadi ciptaan baru, kita menjadi orang Kristen yang sejati bukan karena by birth ataupun oleh karena ibu bapa kita orang Kristen, ataupun kita melakukan rutin sebagai Kristen, tapi itu adalah karena decision, karena personal decision, karena keputusan pribadi kita mau menerima dia. Dan ini crucial dan ini penting dalam kehidupan kita. Mari kita tutup mata, kita diam sejenak di hadirat Tuhan. Mari kita sama-sama mengizinkan Roh Kudus untuk menyelami hati kita yang terdalam, menyelidiki hati kita yang terdalam. Ambil masa ini, jangan terburu, jangan rush. Tanya beberapa soalan. Sudahkah saya menjadi ciptaan baru? Adakah saya benar-benar percaya kepada Yesus? Adakah saya masih ragu akan iman saya? Adakah saya sudah mengenal Yesus secara pribadi? Atau hanya saya tahu tentang Yesus, tapi belum ada hubungan yang intim, yang personal, yang pribadi dengan Tuhan Yesus? Mungkin Anda bertanya juga akan soalan yang diajukan kepada kita tadi. Sudahkah kita mendapat kuasa Roh Kudus? Karena tanpa kuasa Roh Kudus, tanpa kita dipenuhi dengan Roh Kudus, kita tidak mampu berhadapan dengan godaan. Kita tidak mampu berhadapan dengan cabaran-cabaran masa kini. Bahkan dosa yang sering dan selalu mengetuk pintu kita, secara sadar ataupun tidak. Oleh itu kita perlu bantuan daripada Roh Kudus. Kita perlu Roh Kudus dalam hati kita. Sementara kita nyanyikan lagu ini, izinkan soalan-soalan seperti ini dan respon kepada soalan-soalan seperti ini. Sudahkah saya menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat saya secara pribadi? Jika Anda belum menerima Yesus, inilah waktunya, inilah kairosnya untuk Anda membuat decision. Katakan secara sederhana, yes Lord, hari ini saya mau menerima Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat saya secara pribadi. Mungkin selama ini engkau sudah Kristen, tetapi hidupmu belum engkau mematikan tabi'i, sifat-sifat lama yang berdosa. Dan hari ini jika engkau rasakan, yes Lord, saya perlu bertobat, saya perlu melepaskan semua ini. Katakan kepada Tuhan, yes Lord, saya mau bertobat. Saya mau mengaku saya berdosa. Saya mohon belas kasihan Tuhan. And you know what? Tuhan adalah Allah yang setia dan adil. Jika engkau mengaku dosamu di hadapan Tuhan, Dia pasti akan mengampuni kita dan melepaskan kita. Mungkin juga hari ini kau datang dengan berbeban berat, letih lesu, dengan 1000 macam persoalan di dalam hati pikiranmu. Mungkin engkau jauh dalam hati, engkau selalu bertanya, Tuhan di mana engkau? Saya dalam keadaan beban berat, saya dalam susah. Dengar baik-baik saudara, Tuhan ada bersama dengan kita. Dia ada bersama dengan kita. Dia hanyalah sejauh doamu. Berserulah kepada Tuhan, maka Dia akan menjawabmu, firman Tuhan. Hari ini jika kau berseru dengan hati yang tulus,
dengan hati yang jujur di hadapan Tuhan, engkau menangis, engkau berseru, yes Lord, I need you Lord. Mungkin engkau dalam situasi persimpangan jalan. Mungkin engkau melihat di depanmu ada satu tembok yang besar, yang tinggi, yang tidak engkau dapat tembusi. Tidak ada penerobosan di dalam hidupmu. Maka hari ini adalah waktunya apabila engkau berserah kepada Tuhan, engkau berseru kepada Tuhan, Tuhan, I need your power. Kau mohon dengan Roh Kudus, kuasa Roh Kudus akan menghancurkan segala tembok-tembok yang menghalang. Maka engkau mulai melihat penerobosan, breakthrough demi breakthrough terjadi dalam hidupmu. Baik itu kesehatanmu, finance-mu, keuanganmu, hubunganmu, keadaan-keadaan mungkin di pejabat, tempat kerjamu, di sekolahmu, mungkin dalam pelajaranmu. Mari kita rendahkan hati kita datang kepada Tuhan dan kita menyembah Tuhan. Jika engkau mau berdoa, terus berdoa. Kau terus menyembah, kau terus menyembah. Kita bebas di hadirat Tuhan. Haleluya, Jesus Lord. We worship you, Jesus. Semua berdiri, kita sama-sama menyembah Tuhan. Mari kita sama-sama berdoa, kita minta Tuhan belas kasih Tuhan. Kami ingin meninggikan nama-Mu Tuhan. Tinggikan nama-Mu, karena ku tahu Engkau dalamku dan ku dalammu. Ubah hatiku seperti hati
kita ambil waktu ini, kita menyembah Tuhan dengan caramu tersendiri. Engkau mau berdoa kepada Tuhan, engkau menyembah Tuhan. Mari kita bebas menyembah Tuhan pada saat ini. We worship you, Lord. Engkau adalah Allah yang layak disembah. We worship the living God. Tidak ada Allah dan tidak ada Tuhan yang selain kami, yang kami sembah. Raja di atas segala raja, Tuhan di atas segala Tuhan. Mari kita menyembah, terus berdoa kepada Tuhan pada hari ini. Serahkan hidupmu kepada Tuhan. Jika engkau harus bertobat kepada Tuhan, bertobatlah. Inilah waktu dan saatnya mengaku dosamu di hadapan Tuhan. Engkau minta Roh Kudus, engkau minta jamahan kuasa Roh Kudus dalam hidupmu hari ini. Jamah kami Tuhan, jamah kami Tuhan, jamah kami, jamahan kami yang terdalam. Dalam pada hari ini Tuhan akan terjadi penerobosan dalam hidup kami, terjadi kelepasan, terjadi penerobosan Bapa pada wilayah Tuhan kembali. We worship you, God. We worship you. Inilah doa kami Bapa. Kami rindu dan kami mohon Bapa, ubah hati kami Tuhan. Ubah hati kami. Ubah hati kami Tuhan. Ubah mata kami Tuhan, supaya kami dapat melihat apa yang Engkau ingin kami melihat Bapa. Seperti hati kami setulus hati-Mu Tuhan. Thank you Lord. Thank you Jesus. Supaya melalui kehidupan kami, ciptaan baru dalam Engkau Tuhan. Thank you Jesus. Yes Lord. Ubah hati kami Bapa. Ubah hati kami terganggu. Thank you Lord. Kami mau menjadi seperti-Mu ya Tuhan, ciptaan baru di dalam Kristus Yesus. Kami tidak dapat melakukannya dengan kekuatan kami sendiri. Kami perlu Roh-Mu ya Tuhan, memperbaharui kami hari demi hari, saat waktu demi saat, supaya kami semakin hari semakin menjadi seperti Engkau Tuhan. Cara fikir kami, tindak tanduk kami, cara kami bertindak, kehidupan kami Tuhan, mencontohi dan menteladani Engkau Yesus. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu hari ini yang telah memperingatkan kami bahwa di dalam Yesus kami adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu dan yang baru sudah ada. Lalu itu Tuhan bantu kami Roh Kudus supaya kami terus hidup sebagai ciptaan baru yang dapat memancarkan sinar kemuliaan Tuhan di dunia di mana kami berada di saat ini Tuhan. Terima kasih Tuhan. Berkatilah setiap anak-anak Tuhan. Berkatilah setiap hamba-hamba-Mu. Berkatilah keluarga-keluarga-Mu ya Tuhan pada hari ini. Khususnya bagi jemaat gereja-Mu ya Tuhan. Biarlah kami sadar, biarlah kami terus diperingati bahwa kami adalah ciptaan baru. Kuasa dosa tidak berkuasa di atas hidup kami.
dan kuasa Kristus, kuasa kebangkitan Kristus yang memampukan kami menang di atas segala kuasa dosa. Terima kasih Bapa. Terima kasih untuk breakthrough, terima kasih untuk jawaban doa kami. Walaupun kami berhenti di sini Tuhan dalam ibadah kami pada tengah hari ini, tapi Roh Kudus kami mohon kiranya Kau terus menyertai kami, bahkan melayani kami, dan terus berbicara kepada kami dan menuntun dan memimpin kami, supaya kami terus hidup di dalam kekudusan, mengutamakan Engkau dan hati dan pikiran kami hanya terarah kepada Engkau saja ya Tuhan. Agar hati dan pikiran kami terus memikirkan hal-hal di atas, bukan hal-hal di dunia ini, di bumi ini. Walaupun kami harus berhadapan nih dan didepani dengan banyak perkara di dunia ini, tapi biarlah kami Tuhan kami tahu ada jawaban dan kemenangan di dalam Engkau. Jemaat Tuhan yang dikasihi, angkatlah tanganmu dan terimalah doa berkat. Dia berkuasa memeliharamu supaya kamu tidak tersandung dan membawamu ke hadirat-Nya yang mulia tanpa cacat celah dan dengan penuh sukacita. Dialah Allah yang esa, penyelamat kita melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Bagi Dialah segala kemuliaan, segala hormat, segala keagungan dan kekuasaan dari dahulu, sekarang sampai selama-lamanya. Di dalam dan di atas nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Dan semua anak-anak Tuhan yang percaya, mari kita sama-sama katakan amin. Beri tepuk tangan bagi Tuhan kita yang hidup. Haleluya, haleluya, puji Tuhan. Haleluya. Silakan duduk. Ibadah kita sudah berakhir di sini. Tuhan Yesus memberkati.